We should not arrogate to ourselves who is of God and who is not of God. This is Allah's creation. All of these people are a testimony to the greatness of our Lord. Young Muslims especially coming out, coming together and remembering the Creator of the heavens and the earth. Cadangan PAS mahu melaksanakan hukum hudud apabila ekonomi dalam keadaan stabil, suatu perkara yang melucukan. Undang-undang hudud kita tidak akan laksanakan di Malaysia ini. Walaupun kita terima bahawa ini undang-undang Tuhan, tetapi kalau kita nak laksanakan, ia mesti berbakti kepada realiti. Adalah tidak munasabah hukum hudud hanya boleh dilaksanakan mengikut arus turun naik perkembangan ekonomi negara. Bila ekonomi dah baik, bila baik tu kita tak tahu. Berapa indeksnya? Bila composite index ke naik atau pertumbuhan ekonomi baik baru boleh dibuat laksanakan hudud. Ini satu fatwa barulah yang dibuat oleh pemimpin PAS yang saya rasa amat melucukan.